Bayu dah buat kuih. Diana baru nampak dunia. Dia tu bang. Yalah. Boleh. Boleh jadi Advida technical. Kau tak tahu ada? Memang aku dis betul ke? Yalah aku dis betul. Macam MMU. Tahu kalau kalau kau tanya lah ustaz. Boleh balik. Okay, dekat depan Tesco tu. Depan Tesco bang kan? Ada dekat Eko. Ada UITM kan? Eh, UITM Tesco. Ada belakang lalu nak pergi ke mana tu. Ada UITM kan? UITM Sayang. Tapi dia bukan, dia terhad pada, bukan semua kos ada kat situ. Kalau macam Aiteh tu tak ada. Kalau Mak dengan Kak Long tu pergi mana ni? Dekat Eko-Eko tu, dekat Eko tu Eko tu. Nak dengan lelaki Eko. Eko ke DIY lah ya? UITM. Aduh, bukan semua kos. Tak ada kos dekat situ. Lagipun kalau minta pun kan, dia orang yang tentukan mana kita dapat. Macam mana kita dapat kat situ. Belakang sana lah, ikut sebelah sana. Thank you.
Nanti baby group. Baby group tak masuk, mak nak mak kemaskan yang mana nak. Nak ubat-ubat tu masuk satu satu plastik. Kau nampak ni. Ya itu masa kat sana orang tak pakai tudung bawal ke tudung apa ni? Adik. Buat tudung ni eh? Jangan adik, itu tak? Aku nak masuk you dek, dia tu kata apa dia pula. Nanti macam cik dia cakap. Macam pula bagi kata berapa baru. Kau kecil, kau tak boleh pakai macam tu. Kau kena pakai yang nampak, kau tu 18. Ha. Kau jangan pakai tudung tu baru. Bodoh rupa dia. Boleh tapi jangan sampai dalam macam-macam labu-labu macam tu. Tengah singkat sikit lah. Macam apa lah budak ni. Beli tudung daripada dulu sampai sekarang dia dekat 10 rasa ni. Mak kisah sangat dengan cakap orang. Betul! Kau beli tudung daripada satu. Orang tapi macam tu mak yang tudung. Adik, yang dulu sampai sekarang kau beli dekat 10 tudung. Tapi tudung hitam yang satu tu juga yang kau nak pakai. Kau ada? Bazir duit tu tak? Kau boleh pakai tapi mulik-mulik sikit. Kalau macam nenek-nenek. Tak ada cintu. Kau macam tu kalau tak kerja pun susah tak? Lepas tu bila kau nak cari, kau kena diri. Kau bila kita nak pergi. Lepas tu kau sendiri kena diri. Beli pula. Macam tu, beli macam ni, macam-macam beli tu. Kau bila pula. Lepas tu, kau tak pakai. Tak cakap pun kita nak. Tak, masalahnya kan. Mak beli kau tudung macam-macam, berhabis-habis duit dia belikan untuk adik. Terus so you, kau pakai tudung tu. Tudung nenek. Aduh, yang macam-macam mak beli. Banyak kata, mak dekat ribu tu, dekat seribu tu tak. Yang dulu tu. Bukan nak mungkin tapi bukan baju telekong. Kau tak kira tudung kau. Lepas tu hari tu kat situ berapa dah? Yang dekat tu nak ikut je nak beli apa. Yang ni kau rasa pakai. Sekali sampai kau pakai tudung hitam tu dah buat apa? Tak nak tudung yang rindu. Boleh sikit. Bawa di depan pun ada 18. Bila? Lah nak tak kita nak pakai apa? Kenapa mana cakap apa yang kita kena pakai? Bukan! Mazik beli banyak-banyak! Masa aku suruh buat beli? Tudung! Kau yang nak? Tak ada ni. Memang lah daripada kau.